Pipi, kopi. Tonik panggil bini tu. Kau panggil. Bini? Apa tu? Curiga aku sama Sinas tu ni. mainan. Jangan curiga-curiga. Aku bikin kopi. Yalah tu. Kopi? Kopi ni kau siapa? Ha. Kopi aku dekat Semenanjung. Jauh aku bikin kopi. Ya, kopi ni kau siapa? Aku bentar. Wait. Okay. Teruskan dengan soalan seterusnya. Yalah, kopi lah. Wangi kah kopimu? Sabar. Okay. Kenapa? Kopi bawa strawberry. Kenapa orang pergi menggali kubur tak pakai slipper? Eh, sebab tanah tu tak kotor kot. Betul. Salah. Salah. Salah, awak salah. Awak salah, awak. Geng, tak ada jawapan dia. Kenapa orang pergi menggali kubur tak pakai slipper? Slipper Lepas betul. putus dah. Salah. Dah nak betul tu. Dah nak betul tapi salah. Sebab dia pakai boots. Sebab dia pakai boots. Oh, dia pakai boot. Lagi sikit nak betul. Tapi salah. Okay, kita tutup soalan sampai di sini ya. Okay, kenapa orang pergi menggali kubur tak pakai slipper? Sebab dia menggali kubur pakai kaskol. Dia pakai cangkul lah. Takkan gali kubur pakai slipper. Lambat. Tahun depan tak siap tu. Sempat mayat jadi tengkorak. Betul. Kalau dia pakai slipper, tak tahu bila boleh siap pun. Menggantung diri saya. Oh, gunting diri. Aku rasa mayat tu hidup bagi dia cakap bila nak siap lubang kuburan aku. Okey geng, ini soalan Stella, awak pernah tak dengar bunyi tetap? Dengar bunyi? Tetap. Tetap. Tak tahu kan? Okey, kalau saya ajar, awak mesti tahu. Okay. Awak tahu bunyi getam macam ni tak? Bunyi getam macam ni. Getam. Okey? Faham eh? Okay, faham. Pernah bunyi bui-bui. Bunyi getam macam tu. Macam manakah bunyi udang? Udang? Dari ni sebelah-sebelah je. Kalau getam bunyi getam. Kalau udang macam ni. Ya Allah, kenapa diam? Sonic beritahu soalan naik kuda kepala 3. Tidak. Saya nak jawab dulu. Awak tahu tak bunyi getam macam ni? Saya dah tunjuk. Bunyi getam, getam. Kalau udang macam mana pula bunyinya? Udang. Itu monyet. Aduh, batuk pula. Baik, Okay deh, this is last question. ada Thailand. Okay. Dia ada 8 kaki. Hai. Okay. Awak dengar? Apa? Dia ada 8 kaki, 8 kaki, okay. 3 kepala, 3 kepala. 6 mata dan 2 kepak. Apakah itu? Oh no! Jawab you. Alien. Jawab you. Alien. Ya Allah, lain. Salah. Salah. Dia tak alien. Awak ni. Monster.
Monster tu yang mami monster tu. Lalat. Lalat, salah. Bukan lalat. Predator. Salah. Okey. 8 kaki, saya bacakan 8 kaki kucing. Kucing ada 4 kaki je, okey? Okey, 4, okey. Okey, 8 kaki, 3 kepala, 6 mata dan 2 kepak. Jawapan dia adalah cowboy naik kuda bawa ayam. Lamzai. Bukan yang ni, bukan yang ni. Yang tadi. Oh, tadi mana? Alah. Hostel. Tak tahu mana. Comel sangat. Yang tadi tu, yang tadi tu. Yang ni comel sangat. Saya malu nak tahu yang ni. Amboi. Kenapa suara Stella sudah berubah? Kenapa tu? Yelah tu. Halo? Stella? Halo. Stella, awak dekat mana? Tak nampak? Saya di rumah. Tak nampak? Tak nampak? Serius? Ging, host mana Ging? Alah. Mana dia? Ada je lah. Hello. Yang nampak tinggal kenangan. Oh. Hah? Bila awak selalu bersiaran, itu channel TV3. Yo, wadah, WhatsApp, geng. Hey, Yo, oh. yo. Ke sini, ke sana, ke sini, ke sana, geng. Hey. Ke sini, ke sana, ke sini, ke sana. Nampak Pak Abu, siapa Pak Abu? Aku tak tahu siapa Pak Abu. Masa Pak Abu, tak habis-habis sebut pasal mata Pak Abu. Aku jadi gila bela dengan nama Pak Abu. Ya, walaupun terabuk habis terbalik. Susah balik sampai terbalik. Aku duduk atas, tapi nak balik. Jahanam dah terabuk. Terabur. Lagi sekali. Mata Pak Tak Abu. apa terabur. Siapa Pak Abu? Aku tak tahu siapa Pak Abu ya. Aku berbulu dengan nama Pak Abu. Sakit hati aku, sakit kepala aku. Yo. Ya, siapa Pak Abu? Siapa Pak Abu? Tolong bagi tahu aku siapa Pak Abu. Siapa Pak Abu? Siapa Pak Abu? Tolonglah bagi tahu aku siapa Pak Abu. Yo. Baby, ada 2 baby sini. Yang mana satu? Baby shark du. Ada 2 baby. Kau nak sambungan ke Pak Abu? Kau nak sambungan untuk Pak Abu tu? Ada. Sambungan Pak Abu. Ada ke sambungan Pak Abu? Tak ada, aku tak ada. Ada. Jap. Biru, host dah biru. Sambungan Pak Abu. Eh. Abu, mak senang. Anaknya. Pergi ke kedai. Telepon boleh. Itu tiger. Boleh. Awak Ya? awak tahu tak saya yang mana? Tak tahu. Biasalah cinta tu buta tapi awak tu tak tahu saya kat mana. Tiba. Itulah. Sekarang orang bercinta kena pakai spek mata. Oh, kena pakai spek mata ya? Pakai spek. Spek mata hitam. Spek mata itu? Kan buta. Oh, iya kan? Ya juga. Spek
Naik motor? Okey. Stella. Saya nak bagi teka-teki boleh tak? Teka-teki apa? Dengar. Siapakah orang yang pertama yang mencipta karipap? Karipap. Ya, karipap. Siapakah orang yang pertama yang mencipta karipap? Why? Karipap. Karipap. Karipap, awak jangan buat benda comel. Saya suruh jawab jawapan. Sekejap. Karipap. Morning. Karipap. Geng, yang kat dalam ni tak ada jawapan dia boleh jawab I sini I. Lagi sangat aku baca tu. Orang pertama yang buat karipap siapa ni? Siapakah orang yang pertama yang mencipta karipap? Mak Jema, Mak Lima. Salah. Apa? Okey, saya ulang balik Siapakah orang yang pertama yang mencipta karipap? Why? Otak jangan lucah, otak. Ya Allah, lucah dia orang ni. Kau lah. Kau lah sini salah. Okey, jawapan dia adalah dengar betul Awak dengar lah. Dengar jawapan dia. Hari tu aku dah dengar, dah tahu dah sini ni ke. Okey. Siapakah orang yang pertama mencipta karipap? Jawapan dia adalah orang yang pertama. Orang yang pertama. Amoy. Itu jawapan dia.